بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والا جمعة ومن yang السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله puji dan syukur kepada الله سبحانه وتعالى lagi kita dapat bertemu melalui siaran ini di laman Facebook page Masjid Al Falah. Seperti yang saya ini adalah usaha kecil kami di fasa sakit breaker dalam mendekati jemaah kami yang pastinya sedang merindui masjid dan kami pun merindui mereka. Insyaallah kerinduan itu tidak akan disesiakan oleh Allah Subhanahu Tetapi pada masa yang sama, ayuh kita menjadi Muslim yang bertanggungjawab dengan memainkan peranan kita dan duduk di rumah dengan sebaiknya. Juma yang saya muliakan dan yang saya kasihi... Insyaallah hari ini kita akan membaca hadis pertama yang mempunyai amalan yang dijamin ke syurga oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah pada minggu-minggu yang lalu dalam sebulan dua itu saya sudah berkongsi um, bah bahagian pendahuluan dan juga pengenalan dan alhamdulillah akhirnya dapat juga kita bertemu di hadis pertama dan yang mana saya yang saya kongsikan pada minggu yang lalu saya memang sengaja tidak mahu masuk bab hadis dahulu kerana ingin pastikan kita punya asas sebelum kita masuk hadis ini kukuh yang mana di antara yang dikongsikan di dalam bab pendahuluan dan juga bab pengenalan adalah kepentingan um, Niat kita dan juga keikhlasan kita apabila kita melakukan sesuatu Dan insyaAllah hari ini saya akan uh, mula masuk uh, bab pertama Ataupun hadis pertama dan hadis ini boleh dijumpai di muka surat 79 Kalau bagi siapa yang ada buku Amalan Dijamin kesyurga oleh Rasulullah SAW Yang disusun oleh Ustaz Haji Ahmad Haris Suhaimi. Ha, ini buku dia. Boleh lihat di muka surat 79. Ah ha, kerana saya akan referkan kepada buku ni dan juga saya akan baca review content buku ini insya-Allah. Jadi hadis yang pertama ini dia diberi tajuk redha kepada Allah sebagai Tuhan, Islam sebagai agama, Muhammad sebagai rasul dijamin ke syurga. Ayuh kita lihat, ayuh pun kita dengarkan apa sebenarnya yang uh, hadis ini. Dari sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bersabda Rasulullah sallallahu alaihi <tik> wasallam man aradiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan wajabat lahul jannah wajabat lahul jannah artinya sesiapa yang redha kepada Allah sebagai tuhannya Islam sebagai agamanya dan Muhammad sebagai rasulnya maka wajiblah ke atasnya syurga. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu apabila mendengarkan demikian beliau merasa takjub dan berkata ulangkan untukku ya Rasulullah. Ulang balik ya Rasulullah aku nak dengar benda ni. Maka baginda mengulangi ucapan tersebut iaitu man radiya man radiya billahi rabbam wa bil islami dina wa bi muhammadin rasulam wajabat lahul jannah. Jadi bila kita lihat hadis ni, kira mudah aja. Ha, ada tiga perkara sahaja dalam hadis ni. Iaitu yang pertama lah kita kalau kita kita asas pokok dia iaitu tentang keredaan. Ha, tentang keredaan Allah sebagai Tuhan kita, Islam sebagai agama kita dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasulullah Subhanahu taala. Dan kalaulah kita reda dengan tiga-tiga perkara ini, insya-Allah diwajibkan ke atas kita syurga. Dan kalau kita lihat, telah berkata Syekh Said Hawa dalam menafsirkan hadis ini redha dengan Islam sebagai agamanya bermakna perlunya taat dan tunduk kepada ajaran Islam. Perlu tunduk full submission kepada ajaran Islam. Redha kepada Muhammad sebagai Rasul bermakna menjadikan baginda sebagai pemimpin agung dan contoh tauladan yang baik. Maknanya kita segala apa yang kita buat, kita jadikan Rasulullah sebagai contoh kita. Redha kepada Allah sebagai Tuhan pula bermakna redha yang Tuhan telah menyempurnakan Islam sebagai agama Allah dan menerima keseluruhan qadar dan qadarnya. Maknanya kita dah memang dah redha dah. Ha kita dah kita dah fikir dah yang Islam tu agama yang sebenar ha, dan kita tidak ada syak wa sangka lagi kita tidak sangsi lagi yang agama itu dan insya Allah lah itulah dinamakan dan kita terima segala rata dan kadarnya maka diwajibkan ke atas kita syurga insya Allah dan memang benar para jemaah yang dirahmati Allah SWT apa yang disampaikan oleh Syekh Said Ahwar Rahimullah tadi iaitu keredaan kepada Islam tidak ada ertinya jika hanya bercakap di mulut sahaja dan tidak dilakukan di hati kita dan tidak dilakukan di tubuh kita. Maknanya hati kita ni tidak suka kepada ajaran Islam dan tubuh kita tidak mahu taat kepada ajaran Islam ataupun suruhan Islam. Ha, lagi disuruh buat perkara tersebut, lagi kita tinggalkan. Ha, lagi dilarang untuk tinggalkan, lagi kita dekatkan. Wazubillah, itu yang kita tidak mahu. Dan begitu juga, tidaklah dinamakan redha kepada Allah Subhanahu Wa Taala jika tidak mahu menerima segala ketentuan dan suruhan daripada Allah di dalam dalam hidup kita. Begitu juga tidak dinamakan reda bahawa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai Rasul jika menganggap baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bukan pemimpin mulia dan bukan contoh tauladan yang baik. Jadi kalau kita tidak tidak mahu terima lah eh. Tidak mahu terima segala tuntutan ataupun tidak mahu menerima segala ketentuan. Maknanya tu redha kita ni macam belum sempurna atau kurang lah ya. Ha. Sama juga kalau kita anggap Islam tu benar, Allah itu Tuhan kita tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dijadikan sebagai tauladan kita, sebagai nabi kita dan saya rasa macam kurang sempurna gitu. Ada tiga perkara, kita cuma ambil dua, rasanya kurang gitu. Ha, dan bimbang kalau kurang satu, tidak diterima seluruhnya. Hmm. Dari itu, jika kita inginkan syurga yang dijamin oleh Rasulullah SAW tadi, maka perlulah kita redha dalam bentuk keseluruhannya. Iaitu yang datangnya dari Tuhan, Rasul dan redha keseluruhannya tentang agama Islam. Tapi yang pastinya, bila kita sebut tentang redha ni pada jumaat yang saya muliakan bila sesuatu perkara tu dia berlaku dengan kehendak kita atau berlaku dengan apa yang kita inginkan dia mudah untuk kita redha dia mudah untuk kita um, terima ketentuan tersebut sebagai contoh kita inginkan pekerjaan tersebut kita dapat kita inginkan jodoh tersebut kita dapat ataupun apa-apa sahajalah yang kita inginkan kita terima kita dapat mudah untuk kita terima kadar dan qadar tersebut. Tetapi sekiranya ia berlaku sebaliknya, itu yang menjadi persoalan yang perlu kita tanya. Mudah tak ataupun mudah ataupun susah untuk kita reda. kalau kita tak nak reda, adakah kita ni cuma reda bila benda yang baik berlaku pada kita tetapi bila berlaku yang tak sebaiknya, kita tak nak reda sebab kita rasa oh kita ni umat Islam, kita ni banyak beramal. Jadi apa-apa yang berlaku perlu yang baik-baik sahaja. Bagaimana macam itu? Ha, jadi kita kena pastikan sebab saya percaya bila berlaku uh, perkara yang baik ada ada hikmah dia dan bila berlaku perkara yang kurang baik ada pengajaran dia dan juga ada hikmahnya. Ha, terserah pada kita terpulang pada kita untuk uh, menerima pengajaran tersebut sebagaimana yang kita mampulah ikut mengikut akal kita. Tapi yang pastinya kalaulah kalaulah kita nak kita nak tahu whether keridaan itu ada di dalam diri kita ada di dalam hati kita, kita lihat bagaimana hubungan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Adakah kita sering berbaik sangka kepada Allah subhanahu wa ta'ala ataupun kita ni sering berburuk sangka malah cepat dan senang cepat dan senang me, menyalahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sekiranya lah kalaulah di di ucapan kita ni sering di mulut kita ni lah eh, sering kita berucap Ya Allah, kenapa lah si aku yang kena ujian ni? Ya Allah, kenapa lah si aku je yang kau kau nak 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 test nak uji ni? Apa ha. apa yang aku nak asyik tak dapat je. Apa apa yang aku nak buat asyik tak kena je. Ha. Apalah salah aku ya Allah. Ha. Bimbangnya ucapan seperti demikian membuatkan kita akan berasa buruk sangka lah kepada Allah Subhanahu Taala dan pastinya apabila kita sentiasa berburuk sangka kepada Allah Subhanahu Taala susah untuk kita menerima ketentuan Allah Subhanahu Taala dan apabila susah untuk kita menerima ketentuan Allah Subhanahu Taala susah lagi untuk kita redha dengan ketentuan tersebut Ha, tetapi, kalau kita ni sentiasa berbaik sangka kepada Allah SWT, tak kira lah, perkara yang baik ke, perkara yang tidak baik ke berlaku ha, bila kita reda dengan kita sentiasa berbaik sangka dengan Allah SWT kita senang, sebab kita percaya, Allah mahukan yang terbaik untuk kita, dan Allah hanya akan berikan perkara itu jika perkara itu sesuai kepada kita sesuai buat kita ha, itulah, tindakan, bagi saya lah saya rasa cakap, Muslim yang dia sentiasa berbaik sangka kepada Allah Subhanahu Dan para jemaah yang saya muliakan, ada cara sebenarnya untuk kita menanam sifat reda di dalam hati kita. Dan cara ini sudah diajar oleh baginda Muhammad Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Jadi tak perlu nak fikir macam mana agaknya nak tambah reda ni, macam mana nak tambah reda ni. Ha, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dah, dah ajar kepada kita. Ha, dan itu dia melalui bentuk zikir dan saya percaya bila saya sebutkan hadis tadi tu dah uh, senang untuk kita bayangkan, senang untuk kita fikirkan apa sebenarnya cara dia sebenarnya. Iaitu baginda uh, telah mengajar kita kalau untuk kita tanam dalam hati kita sifat reda ini seringlah berzikir dengan zikir ini iaitu billahi rabba wa bil Islami Dina wa bi Muhammadin Nabi yang warasulat yang bermaksud aku rida bahawa Allah itu sebagai Tuhan dan Islam itu sebagai agama yang benar dan Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Saya percaya ramai di antara kita yang dah melazimi zikir-zikir ini. Ada yang suka zikir di waktu pagi, ada juga yang suka zikir di waktu petang, ada juga yang zikir di waktu pagi dan petang Ha, dan ada pula yang saya pernah lihatlah di sebuah masjid iaitu di, di masjid di masjid Al-Kafar apabila nak mulakan madrasah mereka mereka akan mulakan dengan uh, zikir ini Waduhitu billahi rabbah wa wa muhammadin wa rasulah dan apabila Rasulullah SAW ajarkan kepada kita sebuah amalan yang dijamin insyaAllah dijamin ke syurga oleh beliau dan juga SAW dan juga oleh Rasulullah Taala pasti ada kelebihannya. Dan di antara kelebihan zikir tadi, kita boleh lihat di dalam hadis Rasulullah SAW yang mana Rasulullah SAW telah bersabda yang yang bermaksud sesiapa yang membaca pada waktu pagi dan petang zikir tadi iaitu radhi tu billahi rabba wa bil islam dinna wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula pastinya Allah akan meridai terhadapnya Dan bila saya terdengar hadis ni lah, bila saya kita baca hadis ni dan kita lihat hadis ni lah Saya sebenarnya terfikir yang Kalaulah kehidupan kita ni Yang kita hidup ni tak tahulah berapa lama tahun ni Dan segala amalan kita yang kita lakukan, segala pengorbanan yang kita Kita hadapkan kepada Allah SWT Tetapi Allah SWT tak pernah meredai kita sebagai hamba Sebenarnya saya takut dengan perkara tersebut saya tak boleh nak bayangkan sebab apa gunanya kewujudan kita apa gunanya kehidupan kita ini kalaulah sang pencipta Allah Subhanahu taala tidak mendedahi kita. Takut sangat. Tak boleh nak bayangkan bila uh, di akhirat kelak Allah tidak redha kepada kita. Dan kalau itulah berlaku wa Apa agaknya natijah kita ya di sana? Jadi sekarang ini telah diajar kepada kita oleh Rasulullah SAW sebuah amalan yang mudah sebuah zikir yang mudah untuk kita lazimi yang boleh kita lazimi di waktu pagi dan di waktu petang dan sekiranya kita lazimi maka Allah meredai kita dan saya rasa lah tidak ada keistimewaan yang lebih hebat uh, buat se seorang hamba itu uh, selain keredaan yang Allah berikan kepada kita yang mana Allah telah reda kepada kita sebagai hamba dia uh, dan saya berharaplah agar siapa yang bersama dengan kita yang melihat kita, uh, menonton video ini digulungkan dia digulungkan di antara golongan-golongan yang mendapat keredaan Allah SWT dan sebelum saya mengakhiri uh, siaran ini ataupun kuliah inilah ya Marilah sama-sama bagi saya kita manfaat keperluan yang ada untuk sama-sama kita berzikir uh, zikir tersebut sebanyak tiga kali lah uh, sebagai penutup kita zikir sebanyak, uh, sebanyak tiga kali mudah-mudahan zikir kita ini diterima oleh Allah SWT boleh ya? Okay. Jadi bismillahirrahmanirrahim Radiyatu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiya wa rasulah Raditu billahi rabbam wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi wa rasulah mudah-mudahan Allah Subhanahu taala menjadikan saya dan anda semua di dalam golongan yang ditetapi oleh Allah Subhanahu taala dan rasulnya insyaallah amin ya rabbal alamin dan sebelum saya akhiri uh, di sini ada permintaan lah untuk baik dari saya sendiri, permintaan saya sendiri untuk kita sentiasa uh, bukanlah untuk kita sentiasa lah maksudnya saya pastilah kita sekarang bila lihat di Facebook kita nampak yang masjid-masjid di Singapura ini masih lagi memerlukan uh, sokongan kita semua dan seandainya kita ada rezeki yang berlebihan bolehlah membantu dengan seadanya tak, tidak kira lah jumlah yang berapa tapi sekiranya kita ada rezeki yang lebih bantulah dan semoga dengan bantuan tersebut Allah sentiasa meluaskan rezeki kita dengan segala kebaikan berpanjangan dan semoga Allah SWT menunggukan kita dengan bulan Ramadan yang mulia yang saya rasa hari Jumaat ni insya lah insyaAllah kalau kita jumpa kita dapat manfaatkan bulan ini sebaiknya insyaAllah jadi uh, insyaAllah kita akan berjumpa di minggu hadapan dan ini adalah hadis pertama di dalam uh, kitab ini Amalan yang dijamin ke syurga Rasulullah SAW dan insyaAllah pada minggu hadapan saya akan kongsikan hadis yang kedua insyaAllah. Oleh itu, kita akhiri uh, pertemuan kali ini dengan bacaan Tasbih Kafara dan Surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyadu an la ilaha illa anta astaghfirka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asr. Innal insana lafi khusr. Illa allazina amanu wa amilu salihati wa bil bilhaq wa tawassaw bisur. Segala yang baik datang daripada Allah, Segala kelemahan datang dari diri daripada, daripada saya sendiri. Terima kasih kerana sudah mendengar. Insyaallah kita berjumpa di minggu hadapan. Selamat menyambut bulan Ramadan yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.